là la c'est là. Setelah berjaya membina akademi, kita telah diiktiraf oleh Hotel Bertaraf International. Datang tahu kita musikal Upeni Ipin Tengah. Bersama Tania pada kita semua, teman-teman luar biasa. Selamat ulang tahun Lekopak Production yang ke-17. Tania semua karyawan Lekopak. Kambing. Kan kita boleh tengok kita punya kawan-kawan ni bersukan dan berseronok.